Soalan 5. 49 tambah 10 tambah 58 tambah 36 tambah 27 tambah 89 tambah 50 tambah 64 tambah 32 tambah 71. Jawapan? 486. Okay, good. Nombor 6. 90 tambah 43 tambah 18 tambah 56 tambah 72 tambah 19 tambah 32 tambah 46 tambah 87 tambah 50. Jawapan? 513. Okey, good. Soalan 7. 50 tambah 67 tolak 94 tolak 12 tambah 83 tambah 34 tambah 56 tolak 79 tambah 81 tambah 20. Jawapan? 206. Okay, good.